Alhamdulillah bertemu lagi. Malaysia mencatat sejarah apabila 15 wakil negara berlayar bersama Global Sumut Flotilla to Gaza dari pelabuhan Barcelona, Spanyol. Misi ini diketuai Dato' Dr. Sani Arabi sebagai Ketua Pegawai Eksekutif MAPIM yang dilantik sebagai Chief Dimission Malaysia. Dalam ucapannya, beliau menegaskan bahawa penyertaan Malaysia adalah bukti nyata keberanian negara membela Gaza di peringkat antarabangsa. Tegasnya, hari ini kapal Malaysia berlayar. Esok, suara solidariti Malaysia akan bergema di Gaza. Jelas beliau, Malaysia tidak pernah senyap dan sejarah akan mencatat keberanian kita bersama rakyat Palestin. Flotilla yang disertai lebih 1,000 peserta dari 44 negara itu membawa bantuan asas serta mesej solidariti global menentang kepungan rejim Israel. Fasa seterusnya, kumpulan kedua delegasi Malaysia akan berlepas dari Itali pada 4 September, manakala kumpulan ketiga kini bersedia di Tunisia dengan satu Sumut Nusantara, Spanyol. Dengan membawa satu tekad dan satu misi, iaitu Gaza mesti dihentikan perang dan keburuan mesti dihentikan. Begitu juga koridor kemanusiaan Gaza mesti dibuka semula. Jadi teruskan bersama dengan kami dari masa ke semasa daripada Spanyol. Untuk hari ini mereka berlepas ke lautan Gaza, memecah bendungan dan memecah sekatan. Saya Sani Arabi Al-Kahiri, Sumut Nusantara, Spanyol.